Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai dan salam sejahtera. Saya Nordina Khairunisa binti Khairul Azlan selaku kru TV The Link SMKA Durang Guling. Pada hari ini bertarikh 8 hari bulan 9 2020 telah berlangsungnya majlis penyampaian hadiah bersempena program Semarak Merdeka Bulan Kemerdekaan kali ke-63 tahun 2020. Perasmian dilaksanakan oleh Tuan Haji Muhammad Saleh bin Razak. Mari kita saksikan kemenangan mereka. Terima kasih Puan Fusi Maidis, Puan Muhammad Abdul Rahman. Dipersilakan Sagu Hati dimenangi oleh Tuan Haikal bin Mustafa dan Tiga Akhir Minggu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nurul Fatira binti Mamat selaku wartawan TV Delik SMKA Agama Durang Guling. Bersama saya ialah Puan Hajar Rokiah binti Hassan selaku penolong karan kurikulum Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Durang Guling. Apa khabar Puan pada hari ini? Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Okey, soalan pertama saya ialah Puan mesti sudah lama kan menyambut kemerdekaan. Okey, pada tahun ini apakah kelainannya sambutan kemerdekaan pada tahun ini Tuan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kelainan sambutan kemerdekaan pada tahun ini sangat-sangat terasa kita seluruh dunia ya, kerana kita disabitkan dengan COVID-19 ya. Jadi kita terpaksa berhadapan dengan norma baru, cara hidup norma baru kerana dengan wabak penularan ini lah. Jadi sebab itulah tahun ini kita terpaksa membuat secara kecil-kecilan sahaja kerana mengikut SOP-SOP yang telah digariskan oleh pihak KKM ya. Jadi walaupun nampak simple tetapi dia agak meriah juga untuk sambutan pada tahun ini. Jadi kelainannya ialah pada tahun lepas kita buat secara besar-besaran yang dihadiri oleh semua guru dan juga semua pelajar. Pada tahun ini kita terpaksa mengikut SOP yang sebenar lah, kerana kita masih lagi berada dalam PKPP lagi ya. Soalan kedua saya pula, apakah harapan Puan untuk sambutan kemerdekaan pada masa yang akan datang? Okay, terima kasih. Jadi insyaAllah sebagai seorang penggerak kepada program kemerdekaan ini, Ustazah mengharapkan agar pada tahun-tahun hadapan kita akan dapat mengadakan dengan lebih meriah, terutama dalam pertandingan-pertandingan yang kita wawalkan kepada anak-anak pelajar, seharusnya disertai oleh kebanyakan pelajar, bukan segelintir sahaja. Jadi harapan Ustazah kepada anak-anak pelajar SMKADG, sekiranya ada sebarang pertandingan, haruslah disertai oleh semua anak-anak pelajar kita bagi memetabakkan hari kemerdekaan kita, insya-Allah. Terima kasih Ustazah kerana sudi diwawancara oleh saya. Bersama saya lagi wartawan anda, kini saya bersama Khairul Akman bin Muhammad Zain iaitu penyampai sajak pada acara pada hari ini. Okey, saya ingin bertanya, bagaimanakah anda mendapat inspirasi untuk mendeklamasikan sajak seperti itu pada hari ini? Okay, alhamdulillah, saya terinspirasi apabila saya melihat daripada
aplikasi YouTube, iaitu ada seorang tokoh sajak yang bernama Zahira Ibrahim yang menyampaikan sajak kemerdekaan dengan penuh bersemangatlah, dengan penuh tersentuh. Okey, sekian saja daripada saya, Nur Ulfa Ajaran Merti Mahmat, selaku wartawan TV Deling SMKA Agama Durian Guling. Demikianlah majlis penyampaian yang telah berlangsung sebentar tadi. Sekian sahaja daripada saya, Nur Dina Khairunisa binti Khairul Azlan, selaku kru TV The Link SMKA Durian Guling. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe Digit Depang Marang Megang. Sekian, terima kasih.